for today's lecture kita akan continue 2.3 absolute values. Kita tengok sampai mana yang sempat. Kalau tak sempat, kita akan sambung Jumaat malam, which is esok malam kita akan sambung dan habiskan chapter tu. Disebabkan minggu depan mungkin lagi berlaku perombakan jadual, so kita kena habiskan chapter tu jugalah this week. Okay, so for 2.3 jap. K1, K10 dan juga K3 dah belajar sedikit tentang absolute value. K2 sahaja yang belum. Saya dah perkenalkan sikit dekat dalam tutorial, tapi tak apa, kita tengok hari ini apa itu absolute values. Ada yang dah belajar juga daripada kelas last week. Okay. Ini tak nampak pula. Alright. So absolute values, senang cerita, tak payah sebut absolute values, dia ialah modulus. Okay, modulus. Apa yang kita tahu bila dapat modulus, mesti dapat satu positif, dapat satu negatif. Okay, as you can see from this mind map, okay, kita dah tengok sepenuhnya tentang equation equal. Okay, index equation, set equation, log equation. Okay, ini kena recheck, wajib kena recheck, tapi guna mata je. Okay, and then kita dah tengok sepanjang-panjangnya untuk inequalities. Okay, inequalities, greater than, less than, greater and equal, less and equal. Okay, which is ada 3, linear, quadratic, rational. Strictly quadratic sila guna graphical method, rational sila guna table of sign. Okay, saya tak nak salah satu pergi ke tempat salah satu. Okay, so for today kita akan tengok absolute value, which is the same thing as modulus. Okay, bawah absolute values pula dipecahkan kepada 2 equation, inequalities. Okay, tadi kita tengok equation, kita tengok inequalities. Tapi sekarang bawah absolute value ada equation, ada inequalities. Okay, tengok table ni kat sini. Equation, contoh ada modulus, ada equal, equation. Okay, absolute value equation. Ada modulus, ada equal, absolute value equation. Ada modulus, ada equal, absolute value equation. Okay, macam biasa, macam saya buat dekat dalam kelas, dalam tutorial, kenal pasti soalan tu dulu, soalan apa. Okay, baru kita boleh buat. Inequalities, macam biasa inequalities kita ada linear, quadratic dan juga rational. Okay, so tapi dekat sini kita boleh bahagikan kepada 2. Yang ada satu absolute value ataupun satu modulus dan juga ada 2 modulus. Okay, 2 absolute value. So kalau satu absolute value kita akan guna gola dan basic definition. Ini ada yang dah belajar dalam kelas. 2 absolute value kita akan square both sides. Okay, so itu apa yang kita akan buat untuk absolute value. Banyak kerja sebenarnya. Okay, banyak kerja. Yang penting kamu kena identify soalan tu apa. Soalan tu tentang apa, barulah kita tahu kita kena buat apa. Okay, so let's see. This is absolute value, which is ada 3 learning outcome, which is the first one is to state the properties of absolute values. Very simple. Second, solve absolute equation. Third, solve absolute inequalities. Okay, apa yang saya pecahkan 2 tadi. So this is absolute value equation. Ini semua yang saya tunjuk tadi lah. Okay, ada modulus, ada equal. Absolute value inequalities, ada absolute value, ada inequality lah. Okay, ini satu absolute value. Ini pula 2 absolute value. Okay, so ini sama apa yang saya explain tadi. So let's see properties of absolute value. Tengok terus kat sini lah basic definition. Okay, ini modulus of A. Which is modulus of A kita pecahkan, kita boleh dapat satu positif, satu negatif. Okay, which is nilai positif tu untuk nilai A lebih besar and equals to 0. Nilai negatif tu untuk A less than 0. And this is the definition for modulus. Di mana-mana kamu belajar, di chapter mana pun kamu belajar, this is the definition of modulus. Ingat atas A greater and equals to 0, bawah A less than 0. Okay, itu satu definition. Okay, properties. Properties saya tak nak cerita banyak lah, kamu boleh tengok sendiri properties ni. Kita terus pergi kepada solving absolute equations. Absolute equation, which means ada modulus dan juga ada tanda equal dalam soalan kamu. Okay, how to solve this is to use basic definition or square both sides. Okay, so ada 3. Saya tulis sekali lagi. Contoh, kita ada AX plus B equal C.
Okay, ada satu modulus, ada tanda equal. Nombor 2, ada satu modulus, ada tanda equal, sebelah kanan ialah CX plus D. Okay. Nombor 3, mungkin akan ada AX plus B equals to modulus CX plus D. Kes yang ketiga, biasanya kita akan gunakan squaring both sides. Okay, sebab dia ada dua modulus. Kes yang kedua dekat sini, which is ada satu modulus. Okay, saya bagi satu modulus. Ada tanda equal. Ada X to the power of 1. Okay, X dekat sebelah kanan. So apa yang kita kena buat dekat kes yang kedua ini ialah kita kena, nak lari mana tu? Kita kena recheck. Allah tak muat. Recheck. Okay, so senang cerita kes yang kedua ini, bila kita tengok soalan, ada satu absolute value, ada tanda equal dan ada X dekat sebelah kanan, apa yang kita kena buat? Kita kena recheck the equation. Okay, apa nilai X yang kita dapat, kita kena recheck. Okay, so macam ni tak ada masalah, kita boleh guna basic definition sahaja. Tak faham? Tak apa, itu introduction sahaja, kita tengok example. Okay, kenal pasti soalan. Ada satu modulus under tanda equal, absolute value equation. So boleh guna basic definition, which is senang je, satu positif, satu negatif. X plus 8 equals to 2, X plus 8 equals to negative 2. Simple, X equals to negative 6, X equals to negative 10. Okay, dah selesai, tak ada masalah. Soalan B pun sama juga, soalan B. Ada satu absolute value, ada tanda equal. Selama ni kita belajar rational, tak boleh cross multiply, tapi itu kita belajar untuk rational inequalities. Ini ialah tanda equal, so tak ada masalah untuk kita cross multiply. Pecahkan, satu positif, di sebelah kanan satu dapat negatif. Simplifykan, equals to 2x minus 3, x plus 1 equals to negative 2, x minus 3. Okay, susun, kamu akan dapat x equals to 7, x equals to 5/3. Okay, so asal tanda equal tu tak ada masalah, kamu nak cross multiply. Yang jadi masalah tak boleh cross multiply ialah tanda inequality kita. Okay, for question C. Okay, soalan A tadi ialah case 1. Ni ini case kita lah. Kita bagi kepada 3 case. Ini case 1. Basic definition sahaja. Soalan C. Soalan C ada 2 modulus. Okay, ini ialah case yang ketiga. Which is apa yang kita akan buat ialah kita akan square both side. Okay, sebab dia lebih senang. Sebab ada square both side. So, kita square both side kan. Okay, tanda modulus itu, definition untuk tanda modulus, ada satu lagi definition untuk tanda modulus kita. Kejap apa? Okay, sorry. Contoh saya ada A. Satu lagi definition dia, tanda modulus tu ialah square root A square. Okay, ini satu definition of modulus, ini 2 definition of modulus. Okay, so that means bila kita square both side kat sini, apa yang akan jadi ialah kalau saya tunjukkan contoh modulus 2x plus 6 tu sebenarnya ialah square root of 2x plus 6 square. Okay, ini maksud modulus. So bila kita squarekan dia, akan hilanglah square root dia. Okay, square root yang akan hilang. So yang tinggal ialah 2x plus 6 square. Okay, so same goes for your right hand side, x minus 1 square. Okay, so lagi sekali saya explain dekat sini, saya tunjuk lagi sekali. Kalau
let's say yang left hand side tu modulus 2x plus 6. Okay, the definition for modulus ialah square root 2x plus 6 square. Okay, so bila kita modulus, bila kita squarekan dia, contoh Sekejap ni saya nak tunjukkan. Okay, bila kita squarekan dia, so ini akan cancel out dengan yang ini. So tinggallah 2x plus 6 square. So itu contohlah. Okay, so the rest daripada tu kita just expand saja. So this is basic lah. 4x square plus 24x plus 36. X square minus 2x plus 1. Susun. 3x square plus 26x plus 35 equals to 0. Tekan calculator EQN kamu. Kamu akan dapat 3x plus 5, x plus 7, x equals to negative 5 over 3, x equals to negative 7, and that will be your final answer. Okay? Ingat, satu modulus ada equal, squarekan sahaja. Sorry, dua modulus ada tanda equal, squarekan both sides sahaja. Simple. Okay, soalan D. Okay ke? Boleh ke? Okay. Boleh. Boleh, Miss. Boleh, Miss. Alright. Okay. Soalan D. Soalan D ialah kes yang kedua. Okay. Ada satu modulus, tanda equal, ada X. Ada satu modulus, tanda equal, ada X di sebelah kanan kita. Okay. So ini ialah kes ketiga. Which is ingat, kes ketiga kita kena recheck. Okay. So macam mana? So, kita selesaikan dulu. So same thing, basic definition dulu. So 5x plus 3 equals to positive, 2x plus 9. And the other one ialah 5x plus 3 equals to negative. Semua sekali negatif kan Okay, so susun kita akan dapat 3x equals to 6, x equals to 2. 7x equals to negative 12, x equals to negative 12 over 7. Okay, kalau untuk soalan A, B, C, lepas kita buat basic definition, kita terus dapat jawapan. Soalan D, ingat kita kena recheck. Okay, so kena recheck. Macam mana kamu recheckkan kamu punya set equation, macam itulah kita recheckkan kita punya case yang ketiga ini. So recheck. Recheck macam mana? Memang kena recheck satu-satu. Okay. Kalau yang paling senang nak nampak jelas apa yang terjadi tu, kita buat table lah. Okay. So 4x equals to 2. Okay. Left hand side is equals to, compare dengan yang ini dengan soalan. Modulus 5 times 2 plus 3. Which is 13. Dapat 13. Okay. Right hand side is equals to 2 times 2 plus 3. Ni modulus kan? Okay, betul. Equals to plus 9, sorry. Plus 9. Which is also equals to 13. So tak ada masalah, left hand side is equals to right hand side. Okay. So untuk yang kedua, 4x equals to negative 12 over 7. Negative 12 over 7. Left hand side is equals to modulus 5 negative 12 over 7 plus 3. Okay. 5 times negative 12 over 7, kita dapat negative 60 over 7. Plus dengan 3, kita dapat negative 39 over 7. Okay, tetapi dia dalam modulus. Okay, negative 39 over 7 dalam modulus, so that means dia still positive. Okay, but for your right hand side is equals to
2x plus 9, so 2 times negative 12 over 7 plus 9, which is also you get 39 over 7. So the same thing, left hand side is equals to right hand side. So therefore we can conclude that our final answer is x equals to 2, x equals to negative 12 over 7. Okay, so that is how we approach soalan satu absolute value equal, okay, ataupun absolute value equation. Ada satu absolute value, ada tanda equal, ada satu x dekat sini. Mesti kena recheck. Kadang-kadang dua-dua jawapan diterima, kadang-kadang satu sahaja jawapan diterima, kadang-kadang dua-dua pun bukan dia. Okay, so that no solution lah kiranya di situ. Jelas? Boleh faham? Boleh Miss. Okay. Boleh Miss. Okay. So selesai kita punya absolute value equation. Tolong ingat salin dan fahamkan. Nantilah kalau tak sempat salin, boleh salin nanti. Ada 3 je case kita. Basic definition, pecah satu positif satu negatif. Case yang kedua, recheck, kena recheck. Kenapa kena recheck? Apa punca-punca kita kena recheck. Case yang ketiga, kena square root both side. Okay. Alright, so last one. Last learning outcome, which is to solve absolute value inequalities. Ini yang paling banyak markah dalam exam. Paling banyak markah. 9 markah tak larilah. Okay. So almost the same thing as absolute equation, which is ada 2 cara. Basic definition, square both side. Okay. Which is basic definition kita gunakan bila ada satu absolute value ataupun satu modulus. Square both side kita akan gunakan bila ada 2 absolute value. Sama dengan equation tadilah. Okay. So sebelum kita pergi jauh, kita tengok kita punya graph dekat sini. Graphical interpretation. Okay. Modulus x less than a. Ini semua definition of modulus kamu akan gunakan sampai ke tahun depan lah. Sampai ke semester 2. So ini perkenalan lah kita. X, modulus x less than a. So definition dia ialah x between negative a dan a. So graph dia kalau kita nak tunjuk as number line lah. This is negative a, this is a, let's say. And this will be your 0. So dia di sini. So dia di antara. Okay, so this means modulus x less than a. Okay, modulus x less than equals to a, the same thing tapi dia ialah dan circle. Okay, ini ialah dan circle. Okay, modulus x greater than a. Let's say this is your negative a, this is your a, this is 0. Okay. Apa itu modulus x greater than a? Ialah, ini definition dia, x greater than a, x less than negative a. Okay, so kalau kita letak di number line, ini bentuknya. Satu ke sini, satu ke sini. Okay, sebab tu dia ada OR. So kalau ingat kita tengah belajar inequality. Jawapan akhir mesti union. Okay, sebab apa? Sebab dia tak akan bersilang pun. Sebab tu ada OR dekat sini. Okay. So the last one samalah. Bezanya ialah dan circle je lah. So this is negative A. This is A. Dan circle. Ataupun equal lah. Okay, ini definition je lah. Okay, definition untuk modulus. Okay, sebenarnya daripada definition ni lah yang kita akan gunakan basic definition. So basic definition untuk kita kembangkan kita punya absolute value tu macam mana? Ni basic definition Contoh saya bagi yang paling senang ialah let's say kita ada modulus x plus 2 less than 3. Okay, so apa basic definition dia? Ialah ini. Okay, modulus x less than a. So which is satu akan dapat negatif, satu dapat positif. Okay, tak payah ingat, tak payah hafal pun sebenarnya definition tu. Apa yang kamu kena tahu ialah cara nak pecahkan dia. The first one ialah salin je balik tanpa modulus sebab kita dah buka modulus dia. Okay.
Satu lagi ialah x plus 2, tukar sign, tukar simbol. Okay, ada dua benda kamu kena buat. Tukar sign, tukar simbol. So this is basic definition. Okay. So this is one thing, this is the other thing. So kalau kamu tengok tadi dekat summary kita, kalau ada satu absolute value inequality, kita kena guna basic definition dan juga gola. So gola ni apa? Gola ni is basically relation lah. Okay, relation. Macam mana kita nak sambungkan dia balik? Kita dah pecahkan dia. Okay, kita kena sambungkan dia balik. So nak sambungkan dia balik menggunakan apa? Menggunakan number line. Okay, menggunakan number line. So apa relation dia dekat sini? Dekat sinilah kita akan gunakan gola. So gola tu apa? G stands for greater, O stands for or ataupun union, L stands for less, A stands for and ataupun intersect. So this is how we find out our relation. Okay. Tengok dekat soalan, tengok dekat sini, less. Okay, so that means dia ialah LA. So relation dia ialah N. Okay, so contoh, tengok dekat sini soalan. Dekat mana? Okay, contoh ini. Soalan kita greater. Okay, so maksudnya GO. So relation dia ialah union. Okay, tetapi kena berhati-hati untuk gunakan ini, kamu punya absolute value kena duduk seorang-seorang. Okay, kena duduk satu-satu. Kalau dekat depan dia ada 3, tak boleh. Depan dia ada negatif, tak boleh. Depan dia ada 2 tolak pun tak boleh. Okay, kamu apa yang kamu kena buat, kena pindahkan dia dulu lah. Make sure dia duduk seorang-seorang dekat sebelah kiri ni. Okay. So itu cerita absolute value inequalities. Okay, tadi kita cakap ada soalan. So, ini soalan kita. Soalan. Okay, absolute, soalan dia absolute value inequalities lah. Basic definition. Selesaikan according to respective inequalities lah. Kalau quadratic, selesaikan cara quadratic. Kalau rational, selesaikan cara rational. Kalau linear, selesaikan cara linear. Kemudian kita akan gabungkan dia kembali menggunakan number line. Macam mana nak tahu relation dia? Kita akan guna gola lah di sini. Okay, so itu cerita absolute value inequalities. So let's see. Example 22. Modulus 2x plus 3 less than 5. Sebelum tu kenal pasti soalan dulu. Soalan ini ialah soalan absolute value. Dalam kepala kita terus tahu kena buat basic definition. Okay. Inequalities. Inequalities. Berhati-hati ketika memindahkan negatif ke sebelah. Okay, darab ataupun bahagi mesti kena tukar sign. Okay. Yang ketiga ini ialah linear inequality. Okay, absolute value linear inequality. So apa yang kita buat? Very simple, just basic definition dia. Okay, so basic definition dia ialah salin je balik nak pecahkan. Make sure kamu punya modulus ada satu je, tinggal satu je dekat sebelah kiri. So 2x plus 3, salin je balik semua soalan. Less than 5. And the other one ialah 2x plus 3. Tukar sign, letak negatif. Okay, tukar sign, letak negatif. Negatif di sebelah kanan je, jangan ini pun kamu negatifkan, salah satu. Kalau nak letak next sini, sini tak ada. Okay, kita stick yang satu je, jangan fikir panjang-panjang. So seterusnya basically linear inequality sahajalah. So 2x less than 2, x less than 1. 2x greater than negative 8, x greater than negative 8 over 2, x greater than negative 4. Okay, semua saya pindahkan, bahagikan dengan positive number, so tak perlu tukar sign.
Sekarang kita kena gabungkan, tak boleh tinggal macam ni. Okay, kita kena tahu relation dia macam kita cakap tadi, absolute value, pecahkan, selesaikan, mesti gabungkan balik. Okay, gabungkan balik macam mana? Dengan number line. So kita buat number line. Okay, apa nombor yang kita ada? Negative 4 and 1. Sekarang balik semula kepada soalan. Okay, tengok soalan asal. Soalan. So di soalan kita di sini ialah less. Okay, so less lah. Okay, less n, so that means the relation ialah n. So kita akan, relation dia ialah intersect lah. Okay, sebelum tu kita buat dulu. Ini ialah x greater than negative 4. Ke sebelah kanan. The other one ialah x less than 1 ke sebelah kiri. So relation kita tadi ialah n, so yang bertindih lah. And our final answer is just simply, kalau dalam interval form, negative 4, open, 1, open. Okay. Kalau dalam bentuk set form pula ataupun solution set, ini ialah x between negative 4, 1. Okay. Tutup balik. Sini letak x titik 2 bertindih. Okay. So that is set form kita. Jelas? Boleh faham? Okay. Okay, soalan B. Soalan saya ialah kena recheck ataupun tidak? Soalan B. Recheck or no? Recheck. Recheck. Lagi? Betul, semua orang 70. No, jangan jerit. No. Yes, no. Yes ke no? Tak tahulah. Balik semula kepada yang recheck tadi. Satu, modulus. Equal sign. Okay, equal sign. Satu modulus, equal sign, tanda X. Soalan B kita tadi, satu modulus, okey lah. Satu X sebelah kanan, betul lah. Tapi ni bukan tanda equal, ini tanda inequalities. Okay, inequalities kita memang tak check. Okay, kita tak check inequalities. Kita check equation sahaja. Okay, tak apa. Kita buat soalan ni. So yang penting sekarang soalan ni tak perlu recheck. So kita try. Gimana tu? Tak apalah, kamu try lah buat soalan ni sendiri. Kita teruskan dulu. Saya bagi jawapan Jawapan dia ialah negative infinity 3. Okay, try buat soalan ni. Tengok jawapan betul ataupun tidak. Okay, moving on. Let's see. Kenal pasti soalan. Soalan ialah quadratic inequalities. Quadratic inequalities tetapi bukan quadratic inequalities biasa je, ada absolute value. Okay, so ini ialah soalan absolute quadratic inequalities. So dalam fikiran kamu, kamu tahu bila jumpa quadratic inequalities mesti kena ada graph. Bila jumpa absolute inequalities pula, kena buat basic definition bersama gabungan gola. Okay, so semua benda ni mesti kena ada dalam jalan kerja kita lah. Okay. So pecahkan dulu dan make sure absolute value duduk sorang-sorang. Kita ada kawan duduk sebelah dia, sebelah depan, sebelah belakang, jangan ada kawan pun duduk sebelah dia. Okay, kalau ada kawan pindahkan ke sebelah kanan. So sekarang kita tak ada masalah untuk buat basic definition. Okay, pecahkan. X square minus 5x plus 3 less than equals to 3. Salin sahaja, jangan buat ni Kita pecahkan, yang ni bukan pecahkan, ni kamu masih salin soalan balik. Sampai sudah kalau tak habis kalau kita salin soalan. Satu. Okay, di sebelah kanan pula.
x square minus 5x plus 3. Tukar sign, negatifkan dia. Okay, tukar sign. Macam tak ada beza pun colour ni. Tak apalah. Dia dah tu. Okay, so selesaikan satu-satu. Jangan kamu buat ni. Sabar, bertenang buat tu. Selesaikan satu-satu soalan. Okay, so kita ada dua quadratic inequality. Selesaikan yang kiri dulu. So susun x square minus 5x minus 0 lah. Okay, less than equals to 0. Ini boleh factor x tolak 5 less than equals to 0. Kalau kamu tekan calculator pun kamu dapat roots dia 0. Okay, so this is our factor. Apa-apa pun kita akan balik dekat sini. Okay, bukan dekat soalan asal. Bila dah sampai number line saja kita akan balik soalan asal. So macam biasa critical value macam saya cakap tak perlu tulis pun tak apa. Tetapi kalau kamu tak tulis jawapan interval kamu salah, tunggulah. Tak tahu nak tunggu apa tapi tunggulah. Equal equal sign. So equal. X minus 5 equals to 0, X equals to 5 lah. So selesai. Bila kita jumpa interval untuk 0 dan 5, dia akan close. So graph. Jangan buang masa buat table of sign sebab kita tengah buat quadratic inequalities. Okay, boleh guna graph. Kita nak kerja senang, kita tak nak susah. Tandakan siap-siap 0. Tandakan siap-siap dan circle dekat situ. Okay, dalam keluar. Dalam keluar. Dalam. Okay. Balik kepada factor. Jangan balik kepada soalan asal. Balik kepada factor. Sebab ini soalan kamu tengah buat sekarang ni. Okay. Untuk left hand side. So balik kepada factor. Dalam. Okay. So dalam. So simple. Ingat saya letak FCTA ataupun FCGA. So mesti kena ada A-nya. Tak ada A, tak ada markah. So close 0, 5. Selesai satu part. Okay. Pusing ke sebelah pula. X square minus 5x plus 6 greater than equals to 0. Factorizekan. X 6 3 2 minus factor. Critical value also equal dekat sebelah sini. X equals to 2, X equals to 3. Graph. Tandakan siap-siap 2, 3. Okay. Balik kepada factor. Balik kepada factor di sini ialah greater, so dia di luar. Okay, jangan lupa FCGA. A kena ada. Tak ada A, tak ada markah. Negative infinity 2. 3 infinity. Jawapan sentiasa union. Tak logik intersect dekat sini. Okay, sebab ini dan ini tak bersilang, berpisah. Okay, sila union. So itu cerita absolute inequalities. Soalan, pecahkan, selesaikan, gabungkan. Nak gabung guna apa? Number line. Oh, okay, number line. Okay, so segala apa nombor yang ada dekat jawapan kamu tu kita tulis. Okay, yang kecil di sebelah kiri, yang besar di sebelah kanan lah. Macam biasa number line, nama pun number line. 0, 2, 3, 5. Okay, sekali lagi diingatkan. Jawapan yang sama berada di garisan yang sama. Ini tak ada masalah lah, memang duduk kat garisan yang sama. 0, 5. Ini jawapan yang sama. Okay, ini adalah satu jawapan. Jangan kamu buat 2 dekat sini, 3 dekat sini pula. Macam mana nak cari intersection dia? Okay, ataupun relation dia. So jawapan yang sama, make sure dekat garisan yang sama. So 2, negative infinity 2 and 3 infinity. Lepas buat number line, baru jalan-jalan naik pergi ke soalan. Okay. Sebelum tu kamu jangan fikir apa-apa pun. Selesaikan je macam biasa. Baru balik kepada soalan. Tengok soalan kita, relation kita dekat sini ialah apa dia? Apa relationnya?
Apa relation dia? And L A. Okay. Ini last standard, last goal lah kan? Okay, so kalau last relation dia ialah A. A tu apa? N tu apa? Intersect. Okay, so intersect. So balik kepada number line kita, shadekan mana-mana yang intersect. So jangan lupa mesti ada jawapan, tak ada jawapan tak ada markah. Finally, kita ada close 0, 2, close 3, 5. Sekali lagi saya ingatkan, jawapan ini bukan intersect walaupun relation dia intersect. Okay, yang intersect ialah antara jawapan ni dan juga jawapan ni. Secara logiknya, secara logik akal fikiran kita berfikir, jawapan yang kita tengah shade ni takkan bersilang. So jawapan akhir sentiasa union. Okay, or. So ini interval form lah. So kalau dalam set form macam biasalah. Ini macam mana nak tulis? X between 0 to. Ini macam mana nak tulis? X between 3, 5. Ini namanya apa? Or. Dah siap. Tutup kurungan, letak X. Okay, so that will be our final answer. Faham? Boleh faham? Boleh. Okay. Okay, last. Alamak, ada satu lagi soalan pula. Okay, tak apalah. Kita buat ini dulu. Nanti lagi. Okay. Okay, yang ni saya nak buat sendiri, kamu buat sendirilah. Ataupun nanti kita bincang dalam kelas. Sebab saya dah bincang juga soalan ni dekat dalam kelas untuk kelas 3 kelas selain K1. Saya bagi jawapan akhir dulu. Mana jawapan dia? Okay, ni jawapan dia. Negative 4, negative 2, union negative 2, negative 4 over 5. Okay, ambil jawapan akhir ini and make sure try. Nanti kita tengoklah macam mana dalam tutorial. Okay. Sebelum tu macam biasa identify soalan Ini ialah soalan rational inequality, bukan rational inequality sahaja. Absolute, ada modulus. Okay. So apa yang kita tahu tentang soalan rational inequality, mesti guna table of sign. Tak ada graf dekat dalam rational inequality. Okay. Tak logik pun graf, lukis graf macam ni. So apa yang kita tahu tentang absolute inequality, mesti guna basic definition dan juga bola. Okay. So pecahkanlah, selesaikan, gabungkan jawapan. Okay. Sila try dekat sini. Boleh? Okay ke? Boleh ke? Okay. So tak apalah, kalau sempat kita pergi balik kepada soalan ni. Kita tengok soalan yang terakhir di sini, learning outcomes. Yang ketiga, masih lagi dekat absolute inequalities tetapi melibatkan dua absolute value. So apa yang kita kena buat ialah squaring both sides. Okay, so apa yang kita belajar dekat absolute equation tadi sebenarnya sama sahaja, konsep dia sama sahaja. Bezanya dekat sini kamu akan end up dengan quadratic inequalities. Okay, alamak. Sekejap ni. Okay, untuk soalan A, kita pergi soalan A. So apa yang kita akan kena buat ialah square both sides. So macam apa yang saya explain tadi, example definition untuk modulus ataupun definition untuk absolute value, bila square both side ini, kita akan end up dengan x minus 2 square less than 2x plus 3 square. Hati-hati ini ialah inequality.
Okay. So expand kan. X square minus 4x plus 4 less than 4x square plus 12 plus 9. Okay, susun-susun. Saya bawa sebelah sini semua. X tolak 4 negative 3x square. Negative 4 minus 12 negative 16x. 4 minus 5 minus 5. 4 minus 9 minus 5 less than 0. Ini ialah quadratic inequality. Okay. Daripada soalan absolute value quadratic inequality, daripada soalan absolute values tadi, kita dah tukarkan menjadi quadratic inequality. Yang kita tahu quadratic inequality perlu graph. Tapi graph yang kita lukis ialah graph senyum. X square kamu tengah bersedih sekarang ni. So pindahkan dia ataupun bahagi dengan negatif 1. Bila kita bahagi dengan negatif 1, kita kena plus sign. Okay, so plus 16x plus 5 greater than 0. Okay, make sure kamu punya x square positif. Jangan biarkan dia bersedih. Biarkan dia tersenyum. Selain daripada itu, macam biasa, ulang lagi apa yang kita buat. Factorkan. Buat lebih daripada 10 kali, insya-Allah lah tak ada masalah untuk kamu jawab soalan ni. Okay. Ulang lagi critical value kita. Tak ada equal So tak ada equal. So x is not equals to negative 1 over 3. X is not equals to negative 5. Graph. Okay, jangan buang masa buat table of sign. Table of sign buat dekat rational sahaja. Kita ada cara mudah, kita guna cara mudah. Graph. Okay, nampak graph tersenyum. So x square kamu mesti positif. So open. Yang kecil lagi ialah negative 5. Negative 1 over 3. Okay. Tengok factor dia berada di luar. And simple as that, kita dah dapat jawapannya ialah negative infinity, negative 5, negative 1 over 3, infinity. Jangan lupa tengah-tengah ialah union. Dah siap. Faham? Okay? Boleh? Okay. Ambil jawapan yang B. Okay. Alright, so selesai chapter 2 kita. Okay. Ada masa lagi? Saya nak pindah balik ke sini. Okay, tapi saya tak nak buat satu-satu kejap Sambil-sambil tu boleh buat. Try dulu buat. Okay. Alright. Alright. So ini soalan D tadi.
Okay, nanti boleh cuba buat sendiri dulu Boleh cuba buat sendiri dulu baru compare dengan jawapan saya. Okay, so pecahkan. Satu, salin balik soalan tanpa modulus dia. Satu dapat negatif, tukar sign. Okay, selesaikan, samakan denominator, dapat factor. Okay, always alert. Soalan ni tak ada masalah sangat sebab memang tak ada equal. So obviously semua critical value kita akan open. Okay, yang kamu kena extra hati-hati bila dia ada equal dekat sini. Okay, sebab denominator tak boleh zero. Tapi atas kena ikut soalan lah. Okay, so ini tak ada masalah. Dah banyak kali juga kita buat. Rational inequalities, table of sign. Okay, dapat markah kat table of sign. A, jangan lupa, mana pula? Sini, A. Jangan lupa jawapan. Bawah table of sign, selesai. Okay. Absolute values, rational inequalities. Pecahkan, selesaikan, gabungkan. Dah gabung dah. Okay. Dah buat number line, balik semula kepada soalan. Soalan ni ialah greater. So gabungan dia ialah go. Okay, so relation dia ialah or ataupun union. So kita pun shadekan semua. Ini soalan yang sama saya bincang dalam kelas hari ni. Lebih kurang samalah. Okay, so apa jawapan dia? Tengok sikit yang dah bincang dalam kelas tu alert ke tidak? Apa jawapannya? Anyone? Open -4. Okay. -4/5 open. Okay. Ada orang nak bantah? -4 -4 to -2 open union Ya, okay, union -2 -4/5. Okay. Apa tu? Kamu tengah cakap dekat guna mic ke? Memang cakap guna mic kan? Okay, tak apa, abaikan. Apa yang, okay. Setuju? Nombor 1 ke nombor 2? Jawapan dia. Nombor 2. Nombor 2. 3 kelas yang saya dah ajar soalan macam ni, saya harap kamu jelas dan faham dan nampak lah kenapa nombor 2. Kelas yang besok saya explain kenapa. Bukan esok lah, hari ni saya explain kenapa. Kenapa jawapan dia bukan nombor 1? Okay, sebab kita tanda semua. -4 ke -4/5. Semualah. Tetapi apa maksud ini? Okay, ini maksudnya open. Ni tanda ni. Open circle ni. Open circle pula. Empty circle. Maksudnya open. Open yang apa? Yang kita buat critical value kita ni not equal. Okay, dia ialah not equal. Maksudnya untuk range -2 ke -4/5, -2 tak ada pun. Daripada range -4 ke -2 tak ada pun. So bila kita buat union daripada -4 ke -4/5, tak ada pun -2 ni. So bila kamu buat macam ni, ini jawapan dia salah. Okay, so tak boleh buat macam ni. So macam mana kita nak buat jawapan dia? Daripada -4 ke -2, berhenti dekat -2, sambung balik -2 ke -4/5. Okay, so union ini ialah sambungan dia lah, ataupun sebenarnya -2 ni ialah asymptote dia. Itu kita belajar nanti dekat chapter 5. Okay, so jawapan dia bukan begini, jawapan dia begini. Okay, and that will be our answer. Sometimes you will find the question ataupun the answer give us like this. -4 x -4/5. Okay, which is ini sama macam yang nombor 1 tadi lah. Okay, daripada -4 ke -4/5. Tetapi dia akan set dekat belakang. X is not equals to -2. Okay, so nombor 1, nombor 2, kedua-duanya betul. Bukan dapat 2 markah Saya nak cakap betul je. Yang ni betul, yang ni betul. Yang tadi salah. Okay, jelas ke? Faham? Jelas, Miss. Okay, sebab tu
Tanda open, tanda close ni penting. Sebab tu penting buat critical values ni. Macam saya cakap, saya tak tahu dah berapa kali saya cakap, kalau kamu tak buat, tak ada masalah kalau kamu betul. Okay, kalau kamu tak buat ini, kamu salah. Tunggulah. Tunggu. Okay, so itu sahaja chapter 2 kita. So that means esok malam tak ada lecture lah. Okay, saya harap lah. Nantilah kita tengok. Okay, saya update kamu macam mana. So hopefully next week kita masih lagi bersama. Itu sahajalah daripada saya. Terima kasih. I'll see you guys next week. Hopefully. Thank you, class. Thank you, Miss. Thank you, Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay.